pagi hari lebaran yang suci. Mensyukuri segala nikmat ilahi. Jangan disimpan sakit dan semangat, agar kita diberkati rahmat Tuhan. Jangan risau, nanti saya akan ulang-ulang-ulang je kat dalam tu. Oh, iya ke? Ya ke? Ya, kita orang tukar, kita orang punya lah. Testing. Ini lepas itu tu, dia sampai akhir tu dia turun. Janganlah kacau dia. Tu, kakak dekat kat situ. Tadi kau ke kampung hal. Okey, boleh lah. Jap tengok, jap tengok aja. Yes, enjoy. Dari ye, yeah. happening di bed. Yes. Okay, enjoy. Dah lah cakap. Dah okey, dah betul, dah betul. La la la. Cuba pergi kami. Cetulah. Dah cakap, dah okey dah. Oh, okey okey okey. Sampai habis. Selamat hari. Tangan kanan. Dah macam tu. Tak sini. Yes. Bukan macam tu. Dagu macam tu. Tu akak pandang dia ke sebelah macam tu. Jangan. Tadi. Tu betul. Macam ni ke? Akak masuk dulu. Belum. Awas saja pula. Sorry. Tadi kata raya habis. Ya, tu lah. Raya habis, dia pun tak akan naik pula. Sorry. 2, 3. Jap. Pos. Lala bos. La. Saya yang kena sebut. Semua kena. La. Oh, miming. Yes, miming sekali bos.